祝马来西亚生日快乐，马来西亚巨棒。To say that we are a nation. Happy birthday, Malaysia! Sayang ni Malaysia!祝马来西亚61周年快乐！希望马来西亚越来越强大，越来越蓬勃，国泰民安。在此祝大家国庆节快乐！马来西亚加油！爱的马来西亚，马来西亚 bully！ 祝马来西亚国庆节快乐 ！Selamat Hari Kebangsaan Merdeka Malaysia！祝马来西亚64周年国庆日快乐 ！Selamat Hari Merdeka！ Happy National Day to my country Malaysia! I love you, Malaysia! Sayangilah Malaysia ku! Selamat Hari Merdeka! Satu impian satu negara. Sayangilah negara ku dan selamat Hari Jadi Malaysia!Selamat menyambut Hari Kebangsaan. Semoga harapan kita agar Malaysia terus maju, aman, dan seksama akan kekal selamanya. Malaysia 64周年国庆日快乐！希望我们未来会越来越好，疫情快快消失。Selamat Hari Kemerdekaan, Malaysia prihatin kita jaga kita.马来西亚64周年国庆日快乐，希望疫情早日过去，国家越来越强盛。 Selamat Hari Kebangsaan Malaysia, Satu Impian Satu Negara. Happy National Day to all Malaysians. 祝大家国庆节快乐。在这里祝马来西亚64周年国庆节快乐，祝大家阿拉马来西亚。Selamat Hari Jadi Malaysia. Selamat ulang tahun Malaysia. Mudah-mudahan kita semua hidup untuk melihat kita mencapai 100 tahun negara yang indah ini. Kita anak Malaysia, 我们以马来西亚为傲。Happy National Day to Malaysia. 祝大家国庆日快乐。Selamat Hari Kebangsaan.Happy National Day Malaysia, Selamat Hari Kebangsaan, 祝大家国庆节快乐。Selamat Hari Kemerdekaan, 祝马来西亚64周年快乐。祝马来西亚国庆快乐，疫情早日好转。Happy Birthday Malaysia, 祝马来西亚生日快乐。大四哈迪斯祝啊。我爱你马来西亚，祝大家国庆日快乐，希望马来西亚会变得越来越好。祝马来西亚64周年国庆日快乐，希望我们的国家能够早日战胜疫情。祝马来西亚生日快乐，希望马来西亚能够越变越好，疫情也能够尽快结束。祝马来西亚64周年生日快乐，也希望我国能更为繁荣昌盛。Selamat Hari Kebangsaan Malaysia ke 64, 希望疫情早日结束，恢复往日国泰民安。祝愿马来西亚越来越好。I love Malaysia. Satu impian satu negara. Selamat Hari Jadi Malaysia.马来西亚国庆节快乐 ！Happy birthday Malaysia！